kina si Manji ni. Tabi lagi ni Manji. Jago mah. Dia mau jadi kau ni. Nek. Nek ya tu. Oh. Mai mai beli dia. Ha? Mai mau beli dia. Kan nanti dah nyanyi tadi. Ah, ya ingat eh. Ya kena dah apa ni. Ah, ni telah itik. Telah itik, temi. Bapa ya temi ya. Oh ya. Oh, mari-mari ni kedam ke ustaz ni. Anak ustaz je jua. Apa teluk kandi? Oh, ni apa? Zainora Astakona. Zainora Astakona. Zainora Astakona. Kalau buku Zainora Astakona ada. Buka, mau buka awak tanya.